Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian di dalam kitab ini Ummul Barahin karangan Al-Imam Sanusi. Dan insya-Allah taala kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti daripada pengajian kita, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala yang hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan tentang sifat yang jaiz bagi para rasul dan nabi. Setelah kita membicarakan apa yang perkara-perkara yang wajib, jadi sebelum ini kita mengatakan apa yang wajib, sifat yang wajib bagi nabi dan rasul adalah sifat amanah, sifat tabligh, sifat batana dan sifat as-sidq. Dan apa yang mustahil bagi mereka adalah sifat-sifat yang bercanggah dengan sifat tersebut. Jadi saya rasa tidak perlu saya ulangi lagi, ini kita telah membicarakan, dan sekarang kita akan masuk kepada apa yang disebutkan penulis di sini. Beliau mengatakan wa yajuzu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam ma huwa minal a'radil bashariyah allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimul aliyah kal maradi wa nahwihi. Maka beliau mengatakan perkara yang jaiz bagi nabi-nabi dan rasul adalah al-a'rad al-bashariyah. Yani perkara ini, a'rad ini dia adalah jamak ini bagi a'rad. Dan arad ini dia adalah sifat yang ada pada manusia. Sifat yang ada pada manusia, dia mengatakan al-a'rad al-bashariyah. Jadi kita lihat manusia ini daripada sifat yang ada pada manusia, yakni kita ada sifat misalnya kita bergerak daripada satu tempat kepada tempat yang lain. Begitu juga kadang-kadang manusia sihat, kadang-kadang manusia tidak sihat. Manusia makan dan manusia minum. Ini semua kita mengatakan daripada sifat yang ada pada manusia. Ia dikenali sebagai al-a'rad. Jamak ini bagi perkataan a'rad. Jadi di sini penulis ini mengatakan harus bagi rasul dan bagi nabi, termasuk nabi. Dia mengatakan di sini dibolehkan bagi mereka untuk mempunyai sifat-sifat kemanusiaan. Jadi sifat kemanusiaan ini banyak sekali. Kita lihat misalnya Nabi SAW, beliau makan dan minum, beliau berkahwin, beliau kadang-kala jatuh sakit, seperti mana kita ada hadis berkenaan dengan akhir hayat beliau apabila beliau jatuh sakit. Begitu juga boleh berlaku cedera, seperti mana dalam peperangan sebagai misal. Maka ini semua kita mengatakan jaiz bagi mereka. Dia adalah perkara yang jaiz. Cuma dalam masa yang sama kita harus faham, maksud jaiz di sini bukan maksudnya mereka boleh dikenakan penyakit-penyakit yang berat. Apa yang dibolehkan seperti mana sebagian ulama kita mereka mengatakan adalah penyakit-penyakit yang ringan, maradul khafif, penyakit yang ringan. Yani misalan demam, yang berlaku bukan demam yang boleh menyebabkan misalan manusia menjauhi mereka, ataupun penyakit-penyakit yang menular yang kena kepada mereka. Ini adalah mustahil. Sebab kita harus faham para nabi dan para rasul, Allah Subhanahu wa taala mengutuskan mereka untuk menyampaikan agama, dan mustahil mereka mempunyai sifat yang akan menyebabkan manusia lari daripada mereka. Tetapi berkenaan dengan penyakit yang boleh kena kepada mereka merupakan penyakit-penyakit yang bukan menular, yang bukan menyebabkan orang lari daripada mereka. Maka penyakit yang dikena kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan penyakit yang ringan. Dan begitu juga penyakit yang dikenakan kepada Nabi Ayub alaihissalam, bukan penyakit yang menular, seperti mana kita lihat sebahagian daripada riwayat Israiliyah. Mereka apabila membicarakan tentang Nabi Ayub alaihissalam, seolah-olah Nabi Ayub alaihissalam terkena penyakit yang bahaya, yang menular, yang mana manusia lari daripadanya, sehingga isterinya juga lari daripadanya. Dan selepas itu keluar cacing daripada tangannya, dan badannya dimakan ulat dan sebagainya. Ini adalah perkara yang mustahil bagi para nabi dan rasul.
Jadi yang dimaksudkan dengan sakit ini di sini adalah sakit yang ringan. Sakit yang ringan maksudnya ia bukan satu penyakit yang menyebabkan manusia itu lari daripada mereka ataupun takut nak mendekati mereka. Jadi ini daripada perkara kita kena faham di dalam ilmu akidah. Bila kita membicarakan tentang Nabi-Nabi dan Rasul, maka kita mengatakan memang betul sifat-sifat yang ada pada manusia juga ada pada mereka, seperti berjalan dan berlari. Dan begitu juga sifat-sifat yang lain, seperti manusia yang biasa. Dalam masa yang sama, kita tidak boleh menisbahkan sifat-sifat yang kita mengatakan yang membicarakan tentang kekurangan bagi hak mereka. Ini yang penulis yang mengatakan selepas itu. Dia mengatakan ma huwa minal a'radil basyariyyati allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihim. Mereka tidak mempunyai sifat-sifat ini yang keji yang boleh kita mengatakan mencemarkan martabat mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, martabat mereka yang tinggi. Maka seperti mana kita mengatakan sebelum ini, mereka dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada melakukan maksiat. Mereka dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada menipu, daripada segala perkara-perkara yang terkeji, zahir dan batin. Mereka dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka dengan itu mustahil kita mengatakan mereka mempunyai sifat-sifat kekurangan dalam segi akhlak ataupun dalam segi kita mengatakan pergaulan mereka ataupun dalam segi kepercayaan mereka dan sebagainya. Jadi selagi mana kita mengatakan ia tidak mencemarkan martabat mereka yang tinggi, maka itu adalah jaiz bagi mereka. Ini yang penulis ini mengatakan. Dan dia memberikan misal, dia mengatakan kal maradi wa nahwihi. Seperti sakit, seperti mana kita mengatakan sakit yang tidak membawa kepada tahap yang mana menyebabkan orang itu lari daripada mereka ataupun sakit terlalu berat, seperti penyakit seperti buta. Mustahil seorang nabi Allah menghantar kepada kaum buta ataupun timpang dan sebagainya. Ini adalah perkara yang mustahil. Sebab ini akan menjadi sebab orang akan mencaci mereka ataupun orang akan mempelekehkan mereka. Maka para nabi dan para rasul Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan mereka dalam keadaan badan yang cantik, dengan muka muka yang cantik, dan begitu juga dengan suara, dan begitu juga dalam segi akhlak dan sebagainya. Maka mereka adalah manusia seperti mana kita mengatakan sebaik-baik manusia dalam segi akhlak dan juga dalam segi khalq, dalam segi mereka punya rupa. Maka tidak ada nabi yang diutuskan oleh Allah ataupun rasul diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mempunyai kecacatan yang menyebabkan mereka dipelekehkan oleh kaum. Tetapi berkenaan dengan mendapat sakit yang ringan itu adalah jaiz bagi mereka. Selepas itu beliau mengatakan wa amma burhan wujub sidqihim alaihimus salatu wassalam. Sekarang kita akan membicarakan tentang burhan. Jadi kita dah habis membicarakan apa yang wajib bagi para nabi, iaitu 4 sifat. Selepas itu sifat yang mustahil, apa saja yang bercanggah dengan sifat yang wajib bagi mereka. Dan kita telah habis membicarakan tentang sifat yang jaiz. Maka kita mengatakan jaiz bagi mereka menjadi sifat kemanusiaan. Dan mustahil kita mengatakan kalau sekiranya ia menyebabkan keadaan yang merendahkan martabat mereka ataupun menyebabkan manusia lari daripada mereka ataupun mempelekehkan mereka. Ini adalah perkara yang mustahil bagi nabi dan rasul. Selain daripada itu, kita mengatakan ialah jaiz selagi mana ia daripada kita mengatakan sifat-sifat kemuniasaan seperti memakan dan minum, berkahwin, nabi-nabi punya anak, dan sebagainya. Sekarang kita membicarakan tentang apakah burhan bagi wajibnya sifat sidq, sifat kebenaran yang bagi nabi dan rasul. Jadi kita lihat apa yang disebutkan oleh penulis di sini. Beliau mengatakan adapun berkenaan dengan burhan bagi wajibnya kebenaran bagi nabi dan rasul, kita mengatakan semua nabi-nabi dan rasul daripada sifat kewajipan bagi mereka adalah mereka benar dalam segala-galanya. Mereka benar dalam segi perbuatan, dalam segi percakapan, dalam segi akhlak mereka. Kita mengatakan mustahil mereka melakukan sesuatu pendustaan ataupun membicarakan dengan sesuatu yang dusta. Ini kita mengatakan mustahil seperti mana kita mengatakan. Tapi di sini apakah burhannya? Apakah burhan bagi sifat ini? Maka beliau mengatakan fali annahum law lam yasduqu la lazimal kadhibu fi khabarihi ta'ala. Kalau sekiranya mereka tidak berlaku benar,
maka ini akan melazimi bahwasanya apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala juga tidak benar. Kalau Rasul tidak benar, yakni menunjukkan khabar ataupun wahyu yang diberikan kepadanya juga tidak benar. Dan ini adalah mustahil. Kita telah membicarakan Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui. Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkehendak. Allah Subhanahu Wa Taala Maha yakni berkuasa. Maka mustahil yakni bagi Allah Subhanahu Wa Taala yakni menurunkan yakni sesuatu yang dusta. Ini adalah mustahil yakni bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan itu kita mengatakan mustahil yakni bagi apa yang diutus, apa yang disampaikan oleh para nabi, ini adalah perkara yakni yang mustahil kalau sekiranya ia berbentuk pendustaan. La lazimal kadhibu fi khabarihi ta'ala li tasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizah. Yani Allah Subhanahu Wa Taala memberikan para nabi mukjizat, dan Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan dalam wahyunya, dalam Al-Quran dan kitab-kitab yang lain, kewajipan manusia untuk mengikuti para nabi dan rasul. Dan Allah memberikan kepada mereka mukjizat untuk sebagai ini satu tanda bahawasanya mereka adalah rasul daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini kita mengatakan mustahil kalau sekiranya mereka mendusta, sebab ini akan membawa yakni kepada natijah khabar ini yang datang daripada Allah juga merupakan sesuatu yakni yang dusta, dan ini adalah perkara yang perkara yakni yang mustahil. Ini yang beliau mengatakan la lazimal kadhibu fi khabarihi ta'ala li tasdiqihi ta'ala lahum bil mu'jizati nazilati manzilata qawlihi ta'ala sadaqa 'abdi fi kulli ma yuballighu anni. Maka Allah Subhanahu Wa Taala yakni mengatakan segala yang disampaikan oleh nabi dan rasul itu adalah benar. Itu adalah benar. Maka di sini kita mengatakan mustahil yakni bagi nabi ini dan rasul untuk mempunyai ini sifat pendustaan. Maka ini sifat kebenaran adalah wajib ini bagi mereka. Kalau tidak, ia akan membawa kepada natijah yakni Allah Subhanahu Wa Taala mendusta ataupun menurunkan sesuatu perkara yakni yang berbentuk pendustaan. Maka di sini ada percanggahan. Bagaimana kita mengatakan mustahil ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala berdusta ataupun menurunkan satu perkara yang berdusta. Dalam masa yang sama Allah memerintahkan kita untuk kita mengikuti nabi dan rasul. Jadi bagaimana yakni kita mengatakan mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendusta ataupun menurunkan satu perkara yang mendusta, dan dalam masa yang sama Allah memerintahkan kita untuk kita mengikut yakni kepada nabi dan rasul yang mendapatkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang dusta. Maka ini adalah percanggahan, tanaqud. Maka di sini kita mengatakan wajib ini bagi nabi dan rasul mempunyai sifat as-sidq, iaitu kebenaran bagi tiap-tiap perkara, sebab mereka menyampaikan apa yang dibawa oleh Allah, diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya penulis ini mengatakan wa amma burhanu wujubil amanati lahum. Adapun ini burhan ini bagi sifat amanah. Yang kita mengatakan sifat amanah, sifat wajib ini bagi rasul. Seperti mana kita mengatakan rasul dan nabi, mereka mempunyai sifat as-sidq. Kesemua mereka benar dalam percakapan mereka, benar dalam pendirian mereka, benar dalam ini perbuatan mereka, dan segala perkara yang datang daripada mereka. Ini kita mengatakan sifat ini yang wajib bagi mereka, dan kita telah membicarakan ini burhannya. Sekarang kita akan membicarakan sifat amanah. Seperti mana kita mengatakan sifat amanah, dia adalah sifat ismah, iaitu nabi dan rasul dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada melakukan maksiat. Begitu juga daripada melakukan perkara yang makruh. Yakni mustahil bagi mereka melakukan perkara yang haram, mustahil bagi mereka melakukan perkara yang makruh. Maka di sini penulis mengatakan wa amma burhanu wujubil amanati lahum alaihi wassalatu wassalam fali annahum law khanu bi fi'li muharramin aw makruhin lan qalaba al muharramu aw al makruhu ta'atan fi haqqihim. Jadi dia mengatakan kalau sekiranya nabi dan rasul tidak mempunyai sifat amanah dan mereka boleh melakukan yakni satu perkara yang haram ataupun makruh, maka perkara yang dilakukan oleh mereka yang haram ataupun makruh itu dia akan menjadi sesuatu ketaatan. Sebab kita diperintahkan, kita manusia diperintahkan untuk kita mengikuti mereka.
Jadi apa sahaja yang dilakukan oleh Nabi dan Rasul itu adalah ketaatan. Tetapi kalau sekiranya mereka melakukan maksiat, maksiat itu juga akan menjadi ketaatan. Sebab kita akan melihat mereka melakukan sedemikian, dan kita beriman bahawasanya segala yang disampaikan oleh mereka merupakan ketaatan. Akan tetapi kalau sekiranya mereka melakukan maksiat, maksiat itu juga akan menjadi ketaatan. Maka ini adalah perkara yang mustahil. Lianna Allah Ta'ala amarana bil iqtida'i bihim fi aqwalihim wa af'alihim, wa la ya'muru Allah Ta'ala bi fi'li muharramin wa la makruh, wa hadha bi'ainihi huwa burhanu wujubis salis. Maka di sini penulis ini mengatakan perkara yang sama. Allah perintahkan kita untuk kita mengikuti mereka, dan mustahil Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan kita untuk kita melakukan perkara yang diharamkan. Mustahil. Maka disebabkan perbuatan Nabi dan Rasul merupakan syariah, seperti mana kita ada ayat dalam Al-Quran, Allah mengatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya dalam pendirian dan kehidupan Nabi SAW, dia adalah satu uswah bagi kamu, satu cara yang dibawa oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak membicarakan daripada hawa nafsunya, kecuali segala-galanya adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka di sini kita mengatakan wajib ini bagi mereka sifat amanah, mustahil mereka melakukan maksiat, sama ada maksiat yang merupakan dosa yang kecil ataupun dosa yang besar, dan begitu juga perkara yang makruh. Sebab kalau sekiranya mereka melakukannya, maka ketaatan akan menjadi maksiat akan menjadi ketaatan. Maka ini adalah percanggahan, dan ini adalah perkara yang mustahil. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjaga mereka daripada melakukan maksiat, dan mereka menyampaikan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan perbuatan mereka, dengan perbicaraan mereka. Maka di sini kita mengatakan ini adalah burhan bahawasanya daripada sifat ini para Nabi dan Rasul adalah mereka mempunyai sifat amanah. Jadi di sini penulis ini mengatakan ini adalah burhannya, ini adalah bukti yang kukuh bagi kita memahami akan sifat yang wajib ini bagi mereka, iaitu sifat ini amanah. Seterusnya penulis ini membicarakan wa amma dalilu jawazil a'rad al-bashariyah. Jadi insya-Allah ini kita akan tangguhkan ini pada minggu ini yang akan datang. Insya-Allah ada beberapa perkara yang perlu disebutkan ini di sini. Jadi insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan memberikan kepada kita kefahaman insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.